dah. Main lagi. Hai dek, balik deh. Nak upuk ni. Nak upuk abang Mesin. Ni. Baca dah. Dalam lokang tak Mesin lagi. Bersih dah. Go. Mana masih upuknya kan eh? Masih upuknya kan eh? Bunyi ngeng. Bye bye. Masih upuk. Abang sudah dah. Nak mandi. Nak solat maghrib dah. Bunyi mana masih upuk?